panjang ni. Dikutip saya masa hidup saya trauma ambil kat Kuala Lumpur ni. Dia ajar saya disabar, lurus, cekal. Saya, awak nak salahkan diri awak, Ilham. Saya patut keluarkan dia dari kereta tu. Ilham, Ilham, sudah Ilham. Boleh tak awak jangan salahkan diri awak? Ajar dia nama awak di tengah Tuhan, Ilham. Bukan di tengah kita. Awak tak faham. Saya bukan orang yang baik. Ilham, enough, Ilham. Enough. Mak bapak saya mati pun saya tak mampu nak buat apa-apa, Yasmin. Saya bukan seorang anak yang baik. Saya kaki minum, kaki mabuk. Mak bapak saya kecewa dengan saya. Last-last dia meninggal dengan rasa kecewa kepada saya. Sekarang abang janji pula, saya patut keluarkan dia dari kereta tu. Ilham! Ilham, kenapa ni? Ilham, awak dah fikir pasal Mia tak? Mia perlukan awak. Saya bukan tempat Mia boleh bergantung harap. Abang dia sendiri mati pun, saya tak boleh nak buat apa-apa.